Stop lock dekat dalam. Buat di sana sasyu. Rusih di sana sasyu. Rusih tu. Buat di leh lah. Ini sama tawa tangan sasyu sasyu tu. Tadi ni. Nak undi ni ada tu. Jadi rusih rusih ya. Tama apa tu cukup dah lah. Di dry cukup. Jadi rusih. Duk cerang. Kalau macam ni dry cukup. Dos en la vera.